Ini dinamakan solo camping. Betul? Apakah perasaan anda? Hah? Anda tidak takut bermalam di sini malam ini? Boleh lah. Anda tidak takut gangguan. Hati-hati. Jangan fikir. Jangan fikir, okey, jangan fikir. Bagus. Dia sempat kemah dia. Ada nasi? Ada beras? Jadi awak nak buat apa bang? Nak buat api belum berjaya bang? Masya Allah bang. Benda paling mudah bang. Nampak tak boleh bang. Sabar bang ah. Dia kena bismillah dulu bang. Tak menjadi. Jadi fikirlah sebelum matahari terbenam. Okey bang ah, baca doa bang ah. Baca doa, okey? Okey. Semoga berjaya. Okey. Ini adalah perkemahan solo yang dipanggil solo camping. Say hi. Wow. Apakah perasaan anda untuk menyertai camping di malam ini? Rasa seronok? Berapa orang peserta kak? Berapa orang semua? 107 orang. Okey. Sampai ke hujung sana. Inilah yang dikatakan anak kecil bermain api. Kak, apakah perasaan anda membuat unggun api pertama kalinya? Masak apa kak, Maggi? Masak apa? Boleh kelakar. Oh, okey. Boleh kelakar. Jauh sampai sini. Brother, it's caught in the crossfire.